seorang pengguna vape meninggal dunia akibat jangkitan paru-paru. Namun kali ini kematian berpunca daripada tabiat menghisap vape yang dicampur dengan ganja. Dia meninggal dunia Julai lalu dan hanya didedahkan minggu ini. Kematian berpunca daripada tabiat menghisap vape itu menimbulkan kebimbangan di kalangan penduduk di Amerika Syarikat selepas kesan jangka panjang rokok elektronik itu. Baik, sebenarnya berapa kamera yang kita perlukan dalam sebuah telefon pintar? Semakin lama, semakin banyak pula kamera yang ditawarkan oleh syarikat telefon gergasi. Kali ini menerusi Huawei Mate 30 Pro. Ia dikatakan bukan setakat mempunyai 3 atau 4 kamera tetapi 7 kesemuanya. Ia meliputi 4 kamera di belakang dan 3 lagi di hadapan.